Kan saya ustaz tu mengatakan begitu dah ini. Kata Ana, kalau anda pergi ustaz tu, anda pergi bomoh, anda tak boleh sembuh. Tinggalkan. Dia tak percaya Ana, kata Ana, kau tak percaya Ana tak mau layan. Kalau tak percaya Ana tak mau layan, tak mau buang masa Ana. Berjam-jam telefon dengan Ana, minta itu minta ini, tulis lagi. Tiba-tiba dia pergi dukun lain. Tak sembuh. Bila tak sembuh salahkan Ana jangan. Jadi kalau antum mencintai Allah SWT, pertama jangan ikut tarikat sufi. Rasulullah SAW tak mengajak kepada sufi. Rasulullah mengajak kepada salafi. Kata Rasulullah SAW, ni'mas salafi ana laki, sebaik-baik salaf aku bagimu. Dan para sahabat dikatakan oleh Rasulullah SAW salaf. Betul kan? Ilhaqu bi salafinal khair, Utsman bin Mas'un. Satukan dengan salaf yang terakhir, Utsman bin Mas'un. Jadi salaf ada dalam Quran, ada dalam hadis, dan salaf itu yang paling benar, bukan sufi. Jangan kembali kepada sufi. Kemudian yang ketiga, kalau antum mencintai Allah, jangan taklid. Kalau antum mencintai Allah, jangan taklid. Bukankah Adi bin Hatim bila menemui Rasulullah SAW, dibacakan oleh Rasulullah SAW, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Yang bermaksud mereka ahli kitab menjadikan arbab dan rohman mereka Tuhan yang disembah. Lihat ayat ni, apa kata Adi? Tidak, kami tak sembah Tuhan kami. Kata Rasulullah, bukankah ketua agama kamu yang dikatakan rohban dan arbab menghalalkan sesuatu sedangkan diharamkan oleh Allah? Iya, itulah penyembahan. Taklid kan? Taklid itu. Imam Syafi'i mengambil bahaya taklid dan syiriknya taklid melalui ayat ni. Imam Syafi'i mengambil bahaya taklid dan syiriknya taklid dengan ayat tadi, ittakhadhu akhbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Itu diambil oleh Imam Syafi'i sebagai taklid. Yang taklid ini syirik. Jadi taklid. Kemudian yang keempat, adat. Tahu kan yang keempat, adat. Orang kita ni banyak naik pelamin ni. Betul kan? Hari Sabtu, hari Ahad ni, kalau anak tengok jemputan anak, rata-rata ada pelamin. Kalau tak ada pelamin, macam tak sah perkahwinan. Sampai ada orang tu dibatalkan perkahwinan kerana tak ada pelamin. Pelamin itu kan ada. So, macam mana? Ada anak muda hantar naik pelamin. Hari Sabtu ni datanglah ke rumah anak. Anak-anak pun ada walimah. Pelamin tidak ada, muzik tak ada. Sampai tempoh hari di Kuantan, ada orang mengatakan, aman dia datang makan. Kenapa? Tak sibuk dengan muzik. Sedangkan muzik senandung syaitan. Kata Ibn Qayyim al-Jauzi, muzik senandung syaitan. Kita tak boleh makan saya dengan muzik. Nak berbual dengan kawan kena bekik. Kedua, tunggu buku 3 pelamin dengan kompangnya dan sebagainya. Kompang sekarang, kita katakan kompang tidak haram, boleh. Tetapi kompang sekarang dialunkan, dundang sayang pun boleh, lagu rap pun boleh. Betul kan? Kat Malaysia maknanya tak payah kompang. Sebab kompang ini digunakan oleh mereka sebagai muzik. Ini semua adat. Kalau antum mencintai Allah SWT, cintai Allah dengan kembali kepada Quran dan hadis. Kalau antum mengatakan aku cintakan Allah dan Rasulnya, tapi antum tidak kembali kepada hadis, itu bohong. Pembohong besar. Jadi 4 perkara yang boleh menjadikan seseorang batal akidahnya dan batal cinta kepada Allah SWT. Pertama, ikut sufi. Sebab bila mencintai Allah, bila ikut sufi, 2 cintanya. Satu kepada Allah dan satu kepada syekh-syekh sufi. Yang kedua, dukun dan bomoh. Bila pergi dukun dan bomoh, kena tipu antum. Dan Allah mengatakan fala takfur. Masalah dukun dan bomoh membawa kepada kekafiran. Ketiga, taklid. Jangan taklid buta. Sekarang orang mengatakan maulid itu wajib sekarang. Wajib syekh. Kalau antum ikut juga, bagaimana antum taklid? Malam Jumaat mereka buat tahlil. Mereka mengatakan tahlil sekarang mesti buat. Kalau tak buat, tak ikut, bagaimana kita dah keluar daripada Ahlussunnah wal Jamaah. Tak apa. Kita keluar daripada Ahlussunnah wal Jamaah, Ahlussunnah Jamaah mereka. Tapi kita tak keluar daripada Ahlussunnah wal Jamaah yang dipimpin oleh Rasulullah SAW. Kemudian yang terakhir, adat. Anta ni kebanyakan nanti akan terperangkap oleh adat. Jadi kalau adat itu, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatillah. Jangan taat kepada makhluk dalam hal maksiat kepada Allah. Apa saja yang bawa maksiat, sama ada orang sufi, siapa saja yang dikatakan orang-orang dukun. Dan ada 2 dukun ya. Satu dukun pakai ilmu hitam, satu dukun pakai ilmu putih. Yang dukun pakai ilmu putih seperti Harun Din. Kenapa? Orang agama, kiai, ustaz, ustazah,
apa lagi nyai, apa lagi tok guru. Okey katanya, ini kan orang agama, takkan dia nak bohong ya Syekh. Kita katakan berapa banyak orang agama, agamanya dijual. Akhir zaman, jadi dikatakan oleh Rasulullah SAW 4 yang kita dah bincang itu hari. Apa dia? As-saghir, Ruwaibida, Luka' bin Luka', Hanat wa Hanat. Ini kan ketua agama. Sehingga Rasulullah SAW mengatakan dalam hadis Muslim, sayakunu fi akhir zaman dajjaluna kadzabuna. Akan lahir di akhir zaman, wahai orang beriman, berjaga-jaga antum, dajjal-dajjal yang pembohong. Siapa dajjal-dajjal yang pembohong? Itu 4 perkara. Nanti akan tambah lagi 4 perkara, insya-Allah akan datang. Kenali 4 perkara dulu. Pertama, dajjal yang dikatakan as-saghir. Kedua, Ruwaibidah. Ketiga, Luka' bin Luka'. Keempat, Hanat wa Hanat. Nampak kita dah bincang ya. Ini adalah dajjal-dajjal. Dikatakan dajjal kerana mereka berselindung, bertopeng dengan agama. Berselindung dan bertopeng dengan agama. Mereka mencari makan, menjual agama dengan cara yang mereka lakukan sekarang. Jadi tuan-tuan tolong ya, 4 perkara ini diingat. Yang menjadikan manusia batal akidahnya, batal cintanya kepada Allah SWT, paling besar 4. Pertama, sufi. Kedua, dukun. Ketiga, taklid. Keempat, adat. Besok kalau saya tanya, jangan lupa ya, InsyaAllah. Lihat, di sini cintailah Allah dengan sepenuh hatimu. Cintai Allah dengan sepenuh hatimu. Cinta kamu bukan daripada mulut, cinta kamu daripada hati. Tapi kalau hati kamu dah rosak, semua habis. Sebab kata Rasulullah SAW dalam hadis yang sahih, hadis Muslim atau hadis Bukhari dan Muslim, ala fil jasadi mudghah. Sesungguhnya dalam satu tubuh ada seketul darah. Iza salahat salahal jasadu kullu. Apabila seketul darah ini selamat, bersih, sihat, tidak rosak, maka bersih, selamat, tidak rosak seluruh tubuh. Idza fasadat fasad jasadu kullu. Apabila rosak, tak bersih, syirik dan sebagainya, rosak segala-galanya. Kata Rasulullah SAW, ala wahiyal qalb, ala wahiyal, itulah yang dikatakan hati. Tunjuk di sini Rasulullah SAW. Lepas itu, at-taqwa hahuna, at-taqwa hahuna, at-taqwa hahuna. Jadi kalau hati kamu mencintai Allah, jangan sampai 2. Cinta yang sesungguhnya. Ma ja'alallahu lirajulin min qalbaini fi jawfihi. Allah tak jadikan satu manusia 2 cintanya. Yang cinta sungguh-sungguh ni. Jadi kalau mencintai Allah dengan sungguh-sungguh, ada satu ayat, qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Jika engkau benar-benar cinta kepada Allah, engkau ikutlah aku, maka Allah akan cinta kepada kamu. Jadi ikut Rasulullah SAW apa dia? Jangan taklid buta. Jangan main sufi. Ada kalimah sufi daripada murid Rasulullah SAW? Tidak ada. Ada Rasulullah SAW bolehkan kita menyuruh dia? Tidak boleh, sebab dia dah wafat. Semasa hidup kita depan dia boleh, tapi sekarang kita tak jumpa dia lagi. Lihat tuan-tuan, cintailah Allah yang telah memberi kamu makan dari nikmatnya. Cintailah Allah. Cintailah Allah. Maka cintailah Allah sebagaimana disuruh. Dan begitu juga di halaman 2. Lihat di halaman 2. Aku memohon cintamu ya Allah. Saya tak baca bahasa Arabnya supaya menyempatkan masa. Ataupun saya baca, wa as'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbaka wa hubba amalin yukharribuni ila hubbika. Ini doa. Kalau boleh dibaca di waktu sujud. Tulis di situ, ini doa. Hadis ni hadis sahih. Nanti kita takhrij semula bila jadikan buku. Bermakna dalam bahasa Melayu, aku bermohon cintamu ya Allah. Cinta siapa yang mencintai engkau dan mencintai amal yang membawa dekat kepada engkau. Amal yang mendekat kepada Allah SWT, amal yang ditunjukkan oleh Rasulullah SAW. Jangan buat amal sufi, jangan buat taklid buta, jangan membuat adat-adat yang sudah bertentangan dengan Al-Quran, kita tinggalkan, dan seterusnya. Begitu juga